Assalamualaikum semua, selamat datang kepada ke channel saya. So hari ni kita akan menemani geng-geng cycling lah. Aku tak cycling sebab aku tak ada basikal. So diorang minta aku cover story lah. Story tapi masalahnya hujan lah. Ada hujan tak? Tak. So macam mana? Ini aku punya pembantu lah. Pembantu untuk cover story diorang. Macam mana ni dah hujan? Nak redah tak? Kita gerak. Gerak lah. Ikut ni dengan ride. Diorang dah gerak lah kita. Maybe diorang dah awal sejam dia kita. Tapi tak apa, kita naik motor. Apapun, tapi yang safety perlu ditambahkan. Siapa yang belum like and share dan subscribe, sila subscribe di bawah. Dan ada komen yang membantu video ini masa datang, sila komen di bawah. Let's go back. A few moments later.
Video. Dan Lagi 8 km. 8 km lagi kan? Ya, 8 km tu sampai. Okey, baik Dan. Secara, secara. Tukar tayar. Tayar bocor. Bocor. Tayar siapa ni? Tak saya dah sana ni. Gambar. Saya nanti bagi tahu post dia. Hujan tu. Tu alhamdulillah kita sampai di air terjun Ranchan hari ni. Semua rider-rider cycling semua alhamdulillah sampai. Walaupun ada sikit kerosakan. Oi, penat oi. Tapi penat berbala dengan suasana air terjun dia. Hujan nak airborne drone tak ni? Mandi terus. Oh. Berat ni. Lagi hilang peluh. Tak dengar. Tetap. So akhirnya aku bawa kat basikal ni, ride basikal. Ini mungkin antara cara-cara untuk racun orang naik basikal, untuk membeli basikal. Apa pun kita positif lah dengan view lah. View orang yang dah tak darat. Tak training, waktu terus ayun 90k. So, mari lah kita rasa. Tadi aku pergi naik motor. Dan sekarang ni aku naik basikal lah. Sama lah kita merasa ritnya naik basikal. A few moments later. Okay, tak tinggi pun. Sel. Sekali. Sekarang ni aku turun bukit je. Awakan tunduk. Cara road bike, position road bike guna gear tinggi. Tengok pergi tak pergi. At least boleh lah kejar depan tu. Aku seorang ni buat tak. Much later. Ya tinggi. Position road bike. Woo! Kuatlah angin. Seorang lawan angin.
Barulah aku faham kenapa lah little kau duduk belakang buntut orang. Oh, sekarang aku dehydrate gila. Rasa penat. Kaki buntut. Kaki lutut. Sakit kat so, orang yang tak biasa macam aku ni memang akan rasa apa yang aku rasa. Biar apa pun dia bukan tak baik, tapi kena ada yang tarik. Macam ada pad dekat tulang gagang, resistor dan si pun tadi si pun duduk. Masa aku sit yang ada cover kat satu spine. So InsyaAllah dekat Malaysia lah. Okay babe, aku tengah hari ni pukul 2.45 maybe dalam setengah jam kami akan sampai. Yang penting mental, endurance ni, kalau main endurance ni mental. Muka hati penyesalan. Muka menyesal. Diam tanpa kata-kata. Tamat dia apa adventure wahana ke Rancang. Inilah penyelamat savior lah untuk beberapa orang yang tak larat. Meringankan beban sedikit sebanyak dalam koloni ataupun clan cycling kami ni. So, untuk orang yang amatur kan, perlu training awal-awal. Satu skill tu bukan main-main babe. Yang lagi kalau tengah hari macam ni memang dehydrate, mental down, kalau koyak, kalau bateri habis lagi lah susah dapat bantuan. So apa pun satu pengalaman yang menyeronokkan. Betul tak? Satu pengalaman yang baru. Kejut dari pagi sampai tengah hari tak bangun. Dia biasalah hari Ahad Hujan hari Ahad mana nak dapat. Pagi kat tu hujan, kucing ke dapat. Kat mana susah. So apa pun salingannya ni, walaupun siapa yang nak berkongsi pengalaman amatur dia secara amatur, basikan boleh komen di bawah.